Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini. Nah. Nih. Nah. Sama. Nah. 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 Eh, awas gue mau lihat. Nih. Ini. Apa? Tadi sama kayak gini? Ulang dulu dari sini. Iya, nih apa? Nanti aku tunjuk pakai ini. Nah, apa ini? Itu. Nah. Nah, nih. Nah. Pintar, nih. Nah. Nih. Bah. Nih. Sama. Nah. Nih. Nah. Yang titik satu di bawah. Bah. Jadi naba. Naba. Nah, good. Nih. Nah. Nih. Sama. Nah. Nih. Sama. Nah. Na na na. Na na. Terus, nih. Sama kayak tadi. Awas kena mata. Nih yang titik dua di atas. Tak. Nih. Nah. Na tana. Na tana. Bentar, nih. Titik satu di atas tadi. Itu. Nah. Nah, yang titik satu di bawah. Nah. Ini. Sama. Nah. Eh, titik satu di bawah. Nah. Ini loh, nah. Nah, itu. Ba. Nah, ba ba. Nah, ba ba. Terus, nih. Itu. Titik satu di bawah. Ba. Nih. Nah. Nih. Sama. Nah. Banana. Banana. Nah, terus, nih. Titik satu di atas. Nah. Titik satu di bawah. Nah. Titik satu di bawah, nah. Tuh, yang ini nak, yang ini. Nih. Ini. Yang ini, yang di tengah. Nah. Ba. Terus? Yang titik dua di atas? Nah. Titik dua di atas. Nih, ya. Iya. Apa? Nah. Ini nah, ini apa nah? Nah. Pak. Nah, bata. Nabata. Ah, titik satu di bawah. Ba. Titik satu di atas. Ta. Titik satu di atas yang di tengah. Ini. Nah. Nah, titik dua di atas. Ta. Banata. Banata. Terus nih. Titik dua di atas. Ta. Titik satu di bawah. Nah. Titik satu di bawah yang di tengah. Ba. Nah, yang titik satu di atas. Nah. Nah, ba ta bana. Ba, eh, salah. Na. Ta. Ta. Ta bana. Ta bana. Nah, tunjuk dong, Nak. Nih. Apa itu? Yang titik terus. Satu di atas. Ibu pinjam dulu. Nah, terus nih. Ta. Nih. A. Titik ba. Satu di bawah. Nataba. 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 Bentar, nih, terus. Ba. Nih. Titik satu di bawah. Oh, apa ya? Ba. Ah, nih. Ma. Ah, robana. Robana. Ah, nih. Titik ba. Satu di ba. Titik satu di atas. Za. Eh, kok za? Na. Na. Nih. Ro. Banaro. Banaro. Terus, nih yang titik satu di bawah. Ba. Nih. Za. Nah, nih. Na. Bazana. Bazana. Pintar. Nih. Za. Salah, yang kayak gini. Na. Nah, nah, titik satu di bawah. Nah. Titiknya satu di bawah. Ba. Nah, nih. Za. Nah, baza. Nah, baza. Nah, pintar. Nih. Nih. Ba. Nah, nih. Ba. Nah, nih. Za. Badaro. Badaro. Terus nih. Nah. Nih.
Nih, yang di tengah ini. Nazaro. Nazaro. Good. Nih. Ya. Nih. Yang di tengah, yang titik satu di atas. Ba. Nah. Ba. Nih. Ba. Zanaba. Zanaba. Nih. Wa. Nih. Na. Nih. Da. Ah, yang ada titiknya? Oh. Apa? Wa. Za. Za. Wanaza. Wanaza. Nih. Ya. Nih. Ro. Nih. Ha. Zaroha. Zaroha. Nih. Na. Nih. Ja. Nih. Eh, salah. Kok ada titiknya ini, enggak ada titiknya apa? Yang enggak ada titiknya apa? Eh, salah. A. A. Naza'a. Naza'a. Nih. Na. Nih. Ba. Nih. A. Naba'a. Naba'a. Nah, pintar nih. Za. Eh, kayak gini. Na. Nah, nih yang titik satu di bawah. Yang titik satu di bawah. Ha. Hmm? Ba. Ba. Nih. Yang kayak pensil. Ah. Ah. Naba'a. Naba'a. Nih. Apa? Sa. Hah? Ta. Sa. Sa. Nih. Titik satu di bawah. Na. Titiknya satu di bawah. Apa? Na. Ba. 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 Nih. Sabata. Sabata. Nih, titik dua di atas. Ta. Titik tiga. Za. Ta. Sa. Sa. Nih. Ba. Jadi tab saba. Saba. Ta saba. Ta saba. Nah, pintar nih. Wa. Nih. Na. Nih. Kayak pensil. A. Wana'a. Wana'a. Nih, apa? Na. Na. Nih. Wa. Nih. Fa. Nawafa. Nawafa. Eh? Nawafa. Nawafa. Nah, nawafa. Nih. Ba. Nih. A. Eh? Ba. Ini, lihat. Yang di tengah. Yang di tengah. Ha! Salah. Ba. Lihat dong, nak. Nih. Na. Ini, nah. Yang di tengahnya. Da. Da. Badana. Badana. Nih. Ba. Da. Nih. Titik da. Satu. Nah, nih. Ta. Danata. Danata. Nih. Wa. Nih. Na. Nih. Na. Wanana. Wanana. Nih. Na. Nih. Wa. Nih. Na. Nawana. Na. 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 Wa. Wa. Na. Na. Nawana. Na. Nawana. Nawana. Nah, gitu. Sodakoh. Subillahi minas saito nirajim. Bis. Bis. Milahi rahman. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Rasulullah SAW. Amin. Amin. Sadaqallah.